Cikgu. Okey, ya. Yeah. Kenapa? Tak ada apa. Tak ada apa, mengada je lah. Test sikit ni, ni boleh buat sini kot. Okay, bab pertama ni, nama dia ubahan. Saya tak pasti tentang format peperiksaan, tapi kalau ikut bab lama KBSM, bab ni memang belajar kertas 5 dan dia masuk, dia kata dia masuk dalam kertas 1 ABC lah, tapi saya tak pasti sebab ini awak ni kan silibus yang baru. So silibus baru ni tak pasti dia keluar kertas mana, tapi sebenarnya bab ni senang je. Okey, bab ni senang saja tiga ya. Cikgu, You. bab form 5 ni ada matrik ke? Matrik. Ha, Matrik sebab atau semalam saya tengok video dekat YouTube, ha. macam ada. Ada lah kot. Sebab saya pun tak true lagi. Memang kalau kalau budak tingkat 5 yang terlepas Bab 2 ataupun lah. yang sebelum ni, KBSM ni, dia memang ada matrik-matrik ya. Kita tengok sekejap buku teks ya. Buku teks ni. Buku teks ada pada awak kan? Boleh tengok tajuk ke depan tu. Oh, itulah komputer lambat masalahnya. Sendu-sendu je. Kena beli komputer yang baru lah saya ni gaya je. Hai, lembab apa? Kenapa tak gerak? Bab satu ubahan, bab dua. Bab dua tu ada matrik? Matrik. Tak belajar lagi kan? Oh, ni ada insurans pula. Dia sebenarnya yang bab-bab insurans kewangan yang masa form 3. Form 3 tu belajar apa? Hartanah semua tu. Tak ada lah sebenarnya dalam bab tematik ni. Ni memang bab baru ya. KSSM ni. Oh, ni ada cukai lagi. Okay. Ni pengguruan pembesaran ni. Ni biasa. Transformation ni. Orang belajar dulu. Yang ada pantulan semua tu. Ni cumanya disambung pembesaran dengan apa ni? Teselasi. Kenapa pula teselasi ni? Nanti kita tengok lah ya. Macam term baru. Okay, ni sebuah graf trigonometri. Kemudian sukatan serakan datang terkumpul ni. Okay, ni statistik. Kemudian dalam matematik. Okay, so ada 8 bab lah. So sebenarnya kita ni keadaan awak ni tak tahulah macam mana ya. Kita tak tahu macam mana. Tapi memang kerajaan dia nak habiskan lah SPM tahun 2020 ni. Memang PKP macam mana pun dia akan teruskan. So cikgu macam saya, tingkatan 5, mengajar tingkatan 5 memang pergi sekolah lah. Okay, yang lain tu terpaksa online lah ya. Yang saya risaunya tingkatan 1 saya risaunya. Okay, tak apalah, saya banyak masa nak borak-borak. Kita pun masa kita tengok lah macam sama-sama mana hari ni. Saya bajet-bajet dalam sejam lebih je. Okay. Yang penting awak dapat ya. Okey, kita tengok ya bab ubahan ni. Okey, kalau dalam awak tengok contoh dia bagi. Kalau baca ya. Bab ubahan ni senang saja. Okey. Yang penting awak tahu tukar-tukar tanda tu kan. Yang saya dah pindah tu macam mana kalau pindah kan, macam mana kalau dia pusing. Tanda negatif, positif tu macam mana. Sekejap. Ini intro. Mana intro dia? Haa ni. Sekejap lagi. Ayahlah. Ke sebab ada dua benda ni dia jadi pening. Mouse ada. Cabutlah mouse. Saya guna pen dia. Okey, dalam RBT kan, awak belajar RBT masa waktu yang tiga dulu, ada belajar kan tentang satu formula elektrik tu, V sama dengan IR tu. Beza upaya ataupun voltan sama dengan rintangan darab dengan arus kan? V sama dengan IR tu. Arus darab dengan rintangan. Okey, kita belajar
V sama dengan IR. Okey, ni persamaan elektrik yang belajar. V ni apa? Beza upaya ataupun voltan. I ni arus. R ni rintangan. Okey, ni persamaan elektrik lah. Nak mengira. Okey, semua V, IR ni kita panggil apa? Kita panggil pemboleh ubah ya. Pemboleh ubah. Okey, dalam bab ni, kita ada tiga jenis pemboleh ubah yang kita perlu belajar. Yang pertama sekali, pemboleh ubah langsung ya. Pertama terus. Yang bab pertama ni, langsung. Yang kedua, ubahan secara songsang. Yang ketiga, ubahan secara gabung ya. Gabung, dia bergabung. Maksudnya secara terus ada, secara songsang pun ada. Okey, macam mana? Okey, kita contoh ni. Okey. Saya terus kita contoh ya. Okey, tadi saya tunjuk tadi. Ya ini, okey. V sama dengan R ni. Ini semua sekali V, IR ni ialah pemboleh ubah. Kita panggil pemboleh ubah. Sebab apa nama dia pemboleh ubah? Maksudnya sekarang ni nilai dia boleh berubah-ubah lah. Okey. Nilai dia boleh berubah-ubah bergantung kepada pemboleh ubah yang lain. Contohnya, kalau contohlah saya bagi V, V, kita nak cari V tak tahu berapa. Tak tahu V ni berapa. Saya bagi I sama dengan katalah 0.2. I sama dengan katalah 0.2 ampere. Okay. Kemudian saya bagi R sama dengan katalah 4 ohm. Okay, so berapa V? So macam biasalah guna rumus dia V sama dengan IR. So apa maksud nilai lah kan? Ni macam kita campur sains sikit lah ya. Macam kita mencari isi padu ke mencari perimeter kan. Kita masuk nilai ada, kita cari satu boleh ubah tu. So masukkan 0.2. Awak masa saya ngajar ni, awak boleh respon ya. Awak boleh terus nak tanya ke, jangan tanya kemudian. Tak faham, terus tanya je. On je mic tu. Okay, cumanya masa saya mengajar, kalau boleh, off dululah. Tak, saya takut gangguan luar je lah ya. Darab dengan 4. Okay, so dapatlah I, voltan kita akan dapat berapa tu? 0.8 kan? Volt. Okay. Ini biasalah awak belajar masa RBT dulu. Jadi setiap VIR ni kita panggil dia pemboleh ubah. Okay. Dan setiap pemboleh ubah ni, dia nilai dia akan berubah-ubah lah. Mengikut kepada pemboleh ubah yang lain. Ataupun pemalar. Eh. Pemalar. Eh. Okay, pemalar. Kita ada pemalar. Eh. Okay. Kita tengok ya. Eh. So macam mana kalau ubahan terus tu? Okay. Ubahan terus tu macam mana? Oh, ni dah tercantum lah jauh ni. Okay, kalau buku teks, buku surat. Ayahlah saya nak gerakkan benda ni. Masuk juga. Okay. Yang saya tulis ni awak nampak ke? Okay, sebabnya awak, nampak. Sebab awak kan, awak guna handset, guna ada yang guna laptop. Okay, mungkin tak apa-apa nampak. Beritahu lah ya. Beritahu, jangan diam je. Okay, contohlah ada satu soalan tu, dia beritahu Y berubah secara langsung dengan X. Okay, Y berubah secara langsung dengan X. So saya beritahu tadi, kita ada tiga jenis ubahan. Satu ubahan secara langsung atau terus.
satu lagi ubahan secara songsang. Okey, aku tahu ya, satu kita akan belajar yang hari ini kita akan belajar secara langsung. Okey, langsung. Kemudian dua, songsang. Yang ketiga, tercantum ya. Maksudnya bergabung lah. Tercantum. Butuh tu saya. Macam mana guna pen ni? Okay, tercantum. So hari ini kita belajar langsung. Secara langsung macam mana. Okay, contohlah ada satu ayat tu. Why? Okay, sebelum tu lah. Sebelum tu. Sekarang ni kan, walaupun kita belajar secara online, saya nak awak ada buku mat juga. Buku mat, buku tulis tu. Okay, macam biasalah. Ada dua. Satu mat satu, satu lagi mat dua lah. So yang ini kita mulakan dengan mat satu lah. Okey, Buku cikgu. ada beli dah? Ada beli dah buku? Belum? Belum. Belum. Okey, tapi tak kisahlah. Awak salin dulu dalam kertas lah. Okey. Saya cubalah secantik mungkin saya buat nota ni untuk awak ni. Okey. So sekarang ni Silap. kita belajar ubahan secara langsung ya. Ubahan secara langsung. Okey, sekejap, sekejap. Saya padang sekejap. Okay, sebabnya nota ni tak berapa penting sangat sebab dalam buku teks ada. Cuma ni contoh-contoh tu lah. Kadang-kadang awak ni malas juga nak tengok contoh dalam buku teks tu kan. Saya ni kalau guna komputer di rumah laju sikit sebab dia bergantung pada kelajuan komputer. Laptop saya ni memang 2 GB je, dia lambat. RAM dia rendah. So yang ini kita mulakan dengan ubahan langsung. Langsung ya. Okey, ini contoh dia. Contoh, okey. So dia dimulakan dengan ayat lah. Dia bagi ayat, Y berubah secara langsung dengan X. Maksudnya sekarang ni dari segi simbol, Y berubah secara langsung tu, simbol dia macam ni panggil alpha lah ya. Dia macam reband. Dia reband macam reband ke? Ni, maksudnya simbol ni maksudnya berubah secara langsung. Sorry, berubah berubah secara bila langsung macam ni lah X. Okay. So kalau yang ni kita boleh sebut Y berubah secara langsung dengan X. Okay. Kemudian daripada simbol ni kita nak tukar pada persamaan. Kita tulis Y sama dengan tiba-tiba ada satu huruf K ya. X. So K ni apa? K ni ialah pemalar. Pemalar ni maksudnya nilai yang tetap lah untuk suatu situasi tu. Pemalar ya, K ni. Okay. So daripada ayat Y berubah secara langsung dengan X, kita tulis simbol Y berubah secara langsung dengan X. Ini ialah persamaan dia ya. Y sama dengan KX. K ni benda apa? K ni ialah pemalar. Okay, kita tulis begitu ya. Boleh? Okay. Setakat ni. Cikgu terang balik. Saya terang semula ya. Dalam bab ubahan ni, kita ada tiga. Satu, ubahan langsung, ubahan songsang dan ubahan cantum. Ubahan langsung ni maksudnya secara terus lah. Okay, terus. Kalau ubahan songsang pula, dia ada dia ada pecahan. Kalau ubahan tercantum pula, dia ada gabungan. Langsung pun ada, songsang pun ada. So sekarang ni, dia akan bagi ayat tu tak? Dia akan bagi ayat. Tak kisahlah, dia boleh ubah macam mana. Okay, sekarang ni saya beri contoh, Y berubah secara langsung dengan X. Okay, so dari segi simbol, kita tulis Y. Simbol ni, ya, simbol ni macam huruf A tapi bukan A. Dia macam reband. Apa ni? Apa tersekat-sekat ni. Okay. Y berubah secara langsung dengan X. Yang bawah ni ialah kita menulis dia dari segi persamaan. Maksudnya bila ada bila sebut persamaan tu ada sama dengan lah. Bila melibatkan sama dengan, dia mesti ada K punya. K ni benda apa? K ni ialah pemalar. Okay. Pemalar ni maksudnya nilai tetap yang akan diberikan dalam soalan lah. So tugas awak mungkin membina persamaan ataupun mencari nilai Y ataupun mencari nilai X. Okay. Okay. Selesai lagi sana ke? Tak faham, tanya terus. Tak apa, ulang lagi tak apa. 3 kali ulang pun tak apa. Yang penting awak dapat. Okay, so ini secara ayat. Ya. Yeah. Maknanya yang simbol macam ribbon tu berubah secara langsung eh?
berubah-berubah. Dia langsung songsang tu dia bergantung pada nilai yang belah kanan ni. Kalau secara songsang dia akan tulis macam ni. Y 1 per X. Ini kalau ayat dia Y berubah secara songsang dengan X. Dia akan jadi per. 1 per. Okey. Tapi songsang ni saya akan ajar kemudian. Maksudnya lama reband ni bukanlah maksudnya secara langsung. Dia Ah, lebih berubah lah. pening ni. Apa yang peningnya? Faham. Tak ada benda, tak ada benda. Oh, jangan jangan terlalu sangat. Dia senang je. Okay, saya ulang sekali lagi ya. Dia akan bagi ayat macam ni. Sekarang ni kita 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 start dengan ubahan langsung dulu. Langsung ni maksudnya terus. Okay. Maksudnya sekarang ni ini Y. Ini Y kan. Berubah secara ini untuk simbol ni. Okay. Langsung dengan X ni, inilah X ni lah. Okay. Kalau untuk subtopik yang kedua, kalau kata ini secara songsang kan, saya beritahu kita kan ada tiga jenis ubahan. So kalau secara songsang, tulisan ni macam ni. Y berubah secara songsang dengan X. Macam tu. Tapi songsang ni biar dulu. Cumanya saya nak jelaskan tadi, yang Farisha tanya tadi kan, maksudnya simbol macam reband ni bukanlah berubah secara langsung. Dia berubah secara je. Berubah secara je maksudnya. Tapi yang pentingnya persamaan ni. Yang penting ni persamaan tu. Okey, boleh Usna? Boleh, insyaAllah. Boleh ya? Dia senang je, kita belajar, kemudian kita cak contoh. Okey. Ni dia minta ubat gerah dulu. Biar dulu ni. Okey. Okey, saya tengok contoh. Saya ambil soalan terus lah. Ni kalau macam ada contoh radu ni tak best. Dia sebenarnya awak jangan jadi, jangan pening-pening sangat. Bila kalau awak cakap pening, kalau awak cakap susah, kalau memang jadi susah lah. Sebab tu. Okey, awak tengok soalan nombor tiga ni ya. Saya besarkan. Okey, awak tengok soalan nombor tiga ni ya. Dia kata diberi P sama dengan 32. Apabila Q sama dengan 4. Ungkapkan P dalam sebutan Q jika, okey, awak tengok ni, A, P berubah secara langsung dengan Q kuasa 3. Okey. So sekarang ni, dia kata, okey, saya clear ya. Saya clearkan ni. Dia orang masuk ke? Oh, siapa ni? Mama Aikat lah ni. Bogo. Eh? Hilang tak? Ada yang tanya saya ke apa-apa ni? Cikgu saya tak dapat. Tak dapat apa ni? Aziz? Tak dapat yang mana? Apa yang tak dapatnya? Oh, ya apa? Okey, faham dah. Okey. Dan je ya, sekarang ni, mula-mula sekali, awak kena tahu daripada ayat ni, kepada simbol, daripada simbol kepada persamaan. Bila persamaan je, dia terus ada K ni. K ni benda apa? K ni ialah pemalar. Yeah? Tak kisahlah dia guna huruf apa pun. Yeah? So, kita tak contoh tadi. Contoh tadi, dia bagi, okay, nombor tiga ni, P berubah secara langsung dengan Q kuasa tiga kan? Okay, saya tulis mula ayat dia. P berubah secara langsung dengan Q kuasa 3 kan? Okay. So sekarang ni maksudnya kalau dari segi simbol, kita tulis macam ni lah. P, kemudian simbol reband tu macam alpha lah sebenarnya. Alpha ya. Q kuasa 3. Okay, macam tu.
So persamaan dia P sama dengan K Q kuasa 3. Yang tu. Ha, terus je. Okay. Ha, tapi dia nak apa sebenarnya? Ha, tapi sekarang ni saya nak awak dapat dulu ya ni. Daripada ayat ni, tukar kepada simbol, tukar kepada persamaan. Dapat tak? Ada masalah tak yang lain? Tak ada. Ha, faham ya? Senang je. Sebab secara langsung ni dia direct terus. Okay. P sama dengan Cikgu. Ya. Yeah. Yang saya tak faham yang P sama dengan Q, KQ kuasa 3 tu. Ha, tak faham. Cikgu Okay. Dapat yang tu. Okay. Dia mesti ada K punya. K ni, dia mesti ada, mesti wujud punya. Bila kita buat persamaan, ada sama dengan, K ni mesti wujud. Sebab K ni pemalar ya. Pemalar kita. Pemalar kita. Bila awak buat persamaan ni, mesti ada kena ada K ni. Dan K ni, awak kena cari kemudian. Okay. Ha, so sekarang ni saya nak semua dapat daripada ayat tukar kepada simbol, daripada simbol tukar kepada persamaan ni. Okay. Kalau ada kuasa 3, kena tulis kuasa 3 tu. Boleh ya? Okay, cikgu. Okay, boleh ya? Okay. Ha, so sekarang ni itulah dia. Tapi kalau kita nak soalan ni, dia nak apa? Dia nak ungkapkan P dalam sebutan Q lah. Okay. Sekarang ni tak, soalan ni tak habis lagi soalan ni. Ha, sebab apa? Awak kena cari nilai K ni. So macam mana nak cari nilai K ni? Okay. So awak tengok dalam soalan dia bagi bila P sama dengan 32, Q sama dengan 4. Ha, bila P sama dengan 32, Q sama dengan 4. Maksudnya sekarang ni, bila dah dapat persamaan, awak masukkan P sama dengan 32. Maksudnya P ni ganti dengan 32. Ha, ganti. P dengan 32. Okay. Lepas tu K ni salin balik sebab kita tak tahu lagi nilai K. Q ni, berapa tadi? 4 kan? Ha, so 4, sebab apa saya buat kurungan tu? Sebab dia ada kuasa 3. Ha, maksud nilai ya? Maksud nilai yang diberi dalam soalan tu. Sebab kita nak cari ni, ungkapkan P dalam sebutan Q. Maksudnya awak kena cari nilai K tu. Barulah settle. Okay. So 32 sama dengan 4 kuasa 3 apa? 4 kuasa 3, 4 dalam 4, 16. 16 dalam 4, 64 kan? Betul? 64. Betul-betul. 64 darab dengan K, 64K lah. So nak cari K ni macam mana? Pindah ke, pusing ke yang mudahnya? Nak cari K tu. Pusing, pusing. Pusing, pusing kan? Pusing. So bawa 64 ni belah kanan, belah kiri. 64K ni sama dengan 32. So K dapat berapa? 32. Jadi apa tu? Apa operasi tolak. Dia? Tolak ke Apa bahagian tolak ke pula? darab? Kan 64 dengan K ni kan dia melekat. Bila melekat kan dia darab. So bila Bahagian. 64 ni jadi Bahagian. bahagilah. Okay, jadi bahagi. So dapatlah K sama dengan 1 per 2 kan? Betul? Betul. Okay. So sekarang ni bila dah dapat nilai K ni, masukkan semula ke dalam persamaan kita tadi. So jawapan kita ialah P sama dengan 1 per 2 Q kuasa 3. So itulah jawapan dia untuk kalau ditanya ungkapkan P dalam sebutan Q tu. Okay, ungkapkan P dalam sebutan Q. Maksudnya sekarang ni bila ditanya macam ni je, P ni dia ungkapkan P, maksudnya P ni mesti berada belah kiri, Q ni mesti berada belah kanan. Okay, tugas awak ialah mencari nilai K tu. Okay, cikgu. Okay, beres. Ha, tak faham okay, tadi. Ha, daripada mula ni, cari nilai K, macam mana nak cari nilai K ni, okay, masukkan nilai-nilai P dengan Q yang diberi dalam soalan, kemudian seimbangkan dia, cari nilai K, dapat nilai K, masukkan semula ke dalam persamaan, dapatlah P sama dengan 1 per 2 Q kuasa 3. Kuasa 3. Okay, so itulah jawapan dia. Ni jawapan dia. Jawapan dia. Okay. Cuba kalau kita buat pula soalan 3B ni. Okay. Dia menggunakan P dengan Q juga tapi dia dah jadi lain dah. P berubah secara langsung dengan punca kuasa 2Q. Macam mana nak buat tu? Okay, dia kata P berubah.
sorry lah kalau tulisan bodoh. Secara langsung, siok kata alah cikgu. Dekat dekat kelas pun sama juga tulisan bodoh juga. Dengan punca, alamak, punca kuasa dua Q. Okay. Dia lain-lain yang tadi. So, macam biasa, tulis dulu dalam simbol P berubah secara langsung dengan punca kuasa 2Q. Ikut pada soalan. Tadi kuasa 3 kan? Tapi sekarang soalan B, dia beritahu P berubah secara langsung dengan punca kuasa 2Q. So, macam inilah. So, kalau ikut persamaan dia, P sama dengan ada K, mesti ada K punya, punca kuasa 2Q. Okay. So, macam biasa tadi, nak cari nilai K ni, masukkan nilai P dengan Q dia yang diberi dalam soalan. So, dalam soalan dia bagi tadi macam mana? Sama lah, 32, P 32, Q sama dengan 4. So, P 32 ganti nilai 32. Kemudian K tak tahu lagi. Punca kuasa 2, punca kuasa 4 lah kan? Okay, so 32 sama dengan punca kuasa 2, 4 berapa? Punca kuasa 2, 4. 4.89. 4.8 ke betul ni? Apa cikgu? Bukan bukan 2, punca kuasa 2, 4. Salah 2. 2 kan? Oh, eh, biar betul ada poin-poin. Okay, ni dapat 2. So, 2 darab K, 2K lah. Okay. So, macam biasa, yang yang benda kita nak cari mesti berada di belah kiri. So, pusing je. 2K sama dengan 32. K sama dengan 32 bahagi dengan 2. Dapatlah K sama dengan 16. 16. So, persamaan kita ialah P sama dengan 16 punca kuasa 2Q. So, menjawablah soalan P tadi. Ke ada yang tak faham ni? Kalau tak faham, beritahu saya celah mana yang tak fahamnya. So, aku kena ingat ya. Aku kena ada kemahiran ni daripada ayat ni tukar kepada dari segi simbol, kemudian tukar pada persamaan. Persamaan ni wajib ada K ni belah kanan ya. Kemudian nak cari K macam mana, masukkan nilai P sebab dalam soalan dia bagi P, bila P sama dengan 32 Q akan dapat Q akan dapat 4 ya. Jangan tersilap pula. Mana kuasa 3 tadi tu? Kuasa 3 tadi soalan A kan? Tak ada kaitan lah. Kuasa 3. Ikut pada soalan dia. Soalan B dia kata P berubah secara langsung dengan punca kuasa 2Q. So punca kuasa 2 lah. Masukkan nilai-nilai P dengan Q. Carilah K, dapat K. Masuk balik ke dalam persamaan tadi tu. Dapatlah P sama dengan 16 punca kuasa 2Q. Okay. Beres eh? Okay. Tanya. Eh, jangan dengar orang lain, dengar Farisha faham, dengar Husna faham. Yang lain buat-buat faham je. Eh, sebab benda ni, awak dah nak SPM tahun ni ya. Tak tahu lagi keadaan kita ni macam mana. Macam mana SPM awak lanjut ke nanti? Ataupun macam mana ke jawab online ke? Tak tahulah. So, awak kena bersedia lah. Saya nak tanya, saya kena ajar bagi faham. Okay, so yang terbaru ni saya rakam kita punya kelas ni. So saya post dalam YouTube channel saya tu, nanti saya share dia punya link dia. Nanti kepada yang tak faham nak ulang semula, tengok semula, boleh tengok pada channel tu, pada YouTube tu. Okay? Boleh subscribe. So macam-macam subscribe tak subscribe tu itu awak punya pasal lah. Yang penting awak tengok. Kalau nak tengok lah. Okay? Saya tak peduli pun orang subscribe ke like ke, saya tak peduli pun, lantak lah. Yang penting awak dapat tu penting. Okay? Tak penting pun subscribe tu benda apa, saya bukan YouTuber ke apa. Okay? Dan yang awak yang ada hari ni, kalau ada member-member tanya, ajar lah.
Sebab bila orang mengajar orang lain tu lebih awak dah boleh lebih dapat ya sebenarnya. Ha, jangan kedekut ilmu, ajar aje. Jangan pula kata, ada yang siapa suruh tak masuk. Jangan begitu ya. Okay. So, saya punya target hari ni, saya nak awak dapat ni, maksudnya awak boleh cari nilai K tu, awak boleh bentuk persamaan tu ataupun ungkapan tu, awak boleh buat, itu target saya. Kalau sempat kita masuk kepada songsang lah, saya rasa tak sempat kot. Biarlah kita slow-slow pun tak apa. Okay, slow-slow pun tak apa. Okay. Sekarang ni dia soalan dia macam-macam. Kadang dia bagi dalam bentuk ayat, kadang dia terus bagi je macam soalan nombor 5 ni kan. Dia dah bagi dah dalam bentuk simbol, so terus dia ambil. So kalau soalan A ni apa jawapan dia? Dia punya persamaan dulu dengan K, Y sama dengan soalan A. Okay, macam ni lah. Nombor 5 ni, okay. Aku buat sekarang ni. Boleh tak? Nombor 5 ni saya nak awak buat cari nilai K dia. Nah, maksudnya sekarang ni dia dah bagi dalam bentuk ni kan? Ha, dia bagi dalam bentuk ni. Dia tak bagi ayat, dia bagi dalam bentuk ni. Awak cari nilai K macam saya ajar tadi. Nah, maksudnya sekarang ni masukkan nilai 1.8 Y, masukkan nilai X 0.6. Cari nilai K. Yang hitung nilai Y apabila X sama 5 ni biar dulu. Okay, you go. Ha, saya nak cari sekarang ni. Sekarang ni, cari sampai yang saya buat dalam kotak ni. Okay? Untuk soalan nombor 5. Sama je kan buku teks kita kan? Takut sama. Ini muka surat 7 ya? Oi, mana dia? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mana dia? Dah hilang. Dah hilang. Subhanallah. Nombor muka surat 10 ya. Muka surat 10. Okey, muka surat 10 ni awak buat sekarang ni bentuk ungkapan y dalam sebutan x. Satu dibagi y berubah secara langsung dengan x, satu lagi y berubah secara langsung dengan x kuasa 2. Cari sampai dapat ni k, nilai k macam saya buat ni. Boleh? Ha, cuba sekarang ni. Saya bagi masa dalam masa berapa? 5 minit? 10 minit? Diam je ni. Ikutlah cikgu. Ha, saya bagi masa 2 minit. Bagi dulu kita ni. Sebab ubat sekejap. Saya tunggu. Yang lain pun buat juga. Yang senyap tu buat juga ya. Tak tahulah senyap tu sekadar on je. Tinggal. Soalan nombor 5. Yang tak ada buku teks lagi ni, kita tunjuklah nombor 5 ya. Soalan ke kan? Nombor 5. Nombor 5 A dengan nombor 5 B. Buat sampai dapat nilai K tu berapa? Maksudnya Y sama dengan apa? Sedap ni. 8, 6, 6. 3 ya. 12.3. Cikgu kalau dapat perpuluhan tu. Okey, tukar cuba tukar dalam pecahan. Tukar pecahan. Dapat 0.666 ya? 0.77459 ha. Eh? Tak, ni bukan yang jawapan. Ni nilai K. Nilai K. Bukan. Nilai K dapat. Ya. Yeah. Saya rasa tak dapat 0.7. Bukan 0.666 ke? Tak, yang punca kuasa 0.6 tu. Ya. Kuasa pula. Eh? Nah. Yang punca kuasa tadi untuk soalan nombor 3 ni. Nombor 3 ni memanglah dia berubah secara langsung dengan punca kuasa 2. Sekarang ni, mana ada ni? Ni direct je ni. Okey, tengok. Okay, kan kita dulu Y sama dengan KX kan. Ada yang dibagi ni. Kalau ada kuasa 2, kuasa 2 lah. Kalau ada punca kuasa 2, punca kuasa 2 lah. Sekarang ni soalan yang ada punca kuasa 2 ni,
ini memang soalan ini diberitahu berubah secara langsung dengan punca kuasa 2. Tapi soalan nombor 5 ni direct je ni. Mana ada punca, mana ada kuasa pun. So start dengan y sama dengan kx. Kemudian masukkan nilai y 1.8. Masukkan nilai x 0.6. Boleh Husna? Boleh cikgu. Nah, boleh ya? Nah, jangan tersilap dengan soalan yang contoh tadi. Contoh tadi memang ada punca kuasa 2. Kerana soalan A tu tak ada pun. Terus direct je. So maksudnya y sama dengan kx. Tulis. Lepas tu masukkan nilai y 1.8, masukkan nilai x 0.6, cari nilai k tu. Saya tersilap saya, k akan dapat 1 per 3 kan? Tak? Eh, bukan. Akan dapat 3 je. Ya? Y sama dengan 3X tu. 3X je betul. Dapat 3X. Yang lain semua dapat. Y sama dengan 3X. Oh, siapa tadi? Sekejap, cikgu. Saya dapat, cikgu. Saya dapat. Dapat lah. Zulkifli dapat lah. Ha, terus buat soalan B tu. Soalan B tu. Terus buat soalan B. Kalau A pun buat, soalan B terus buat. Sebab soalan A tu senang sangat tu. Ambil. Terus. Cikgu, apa jawapan cikgu cakap tadi? Jawapan mana? A. Ya, A. Y sama dengan 3X. Okay. Dapat, ya? Dapat. Lima ke cikgu? Eh, tak kira lagi. Lima. Yang lain dah dapat dah, dah buat dah. Tak naklah pelajar saya menunggu jawapannya. Dia try lah, walaupun salah. Takut buat salah ya. Masa belajar ni, jangan takut buat salah. Bukan sahaja buat salah yang tu lah. Bukanlah salah disiplin ke apa. Maksudnya salah dalam matematik lah. Kak ada pula kata, cikgu asal kata buat salah. Jadi buat salah yang melampau. Okay, soalan A. Okay, soalan A. Y berubah secara langsung dengan X. So, persamaan dia Y sama dengan KX. So, apabila Y sama dengan 1.8, X sama dengan, berapa tadi? 0.6 ya? 0.6. Okay, so dapatlah 1.8 sama dengan 0.6K. 0.6K sama dengan 1.8. K sama dengan 1.8 bagi, lagi soalan satu lagi kot. Dapat K sama dengan 3 ya. So kesimpulannya, taman kita Y sama dengan 3X lah.
Okay. So, yang soalan A semua dapat kan? Senang sangat. Soalan B. Soalan B dia bagi Y berubah secara langsung dengan X kuasa 2 apabila persamaan Y sama dengan KX kuasa 2 apabila Y sama dengan 1.8 X sama dengan 0.6 kuasa 2. 0.6 kuasa 2 dapat 3.6 ya, betul? 3.6. 0.6 kuasa 2 ke 0.36? 0.36. 0.36. So 0.36 darab K, 0.36K lah ya. Pusingkan dia. 0.8K sama dengan 1.8 bagi dengan 0.36. K dapat berapa ni? 5 ya? Yeah. 5. Tepat 5 ya. So kesimpulannya kita punya persamaan Y sama dengan 5X kuasa 2. Itulah dia persamaan dia, persamaan dia ya. Boleh yang lain kalau tak faham tanya terus. Boleh. Kalau boleh, kalau boleh jangan tanya dalam dalam mesej lah. Saya sekarang saya tak baca mesej. Tanya terus dan cakap je lah, nak malu benda awak ni. Kecuali lah kalau suara awak jadi lain kan. Jadi suara banyak minum air banjir. Suara jadi kecil ke, malu ke lah. Boleh lah mesej. Chatting. Boleh yang lain? Fikri okay? Boleh cikgu. Okay. So sekarang ni, kalau tengok soalan nombor 5 ni, dia bukan nak cari persamaan. Dia tambahan pula. Itu tapi sebelum tu confirm ya, boleh buat ya. Maksudnya daripada sama ada dia bagi dalam bentuk ayat ataupun dalam bentuk simbol ni. Okey. Yeah, sampai mencari persamaan dapat nilai K ni, boleh ke confirm ya? Dapat ya? Boleh, cikgu faham. Kena hati-hati ya. Yang macam tadi Usna tadi tiba-tiba ada punca kuasa 2 tu. Sebab dia agaknya dia ikut contoh yang contoh saya bagi tadi kan. Janganlah. Kena tengoklah pada. Saya salah tengok cikgu. Kena tengok pada dia punya soalan ya. Kalau kuasa 2, kuasa 2. Kalau punca kuasa 2, punca kuasa 2. Tiap pada soalan dia. Okey. So, okay. Soalan nombor 5 ni dia minta awak cari, dia bukan minta awak cari persamaan tu, tapi persamaan tu memang kena cari, wajib carilah sebab nak cari ni, hitung nilai Y apabila X sama dengan 5. Ni soalan dia. Hitung nilai Y apabila X sama dengan 5. Maksudnya sekarang ni, bila awak dah dapat persamaan Y sama dengan 3X, awak kena cari nilai Y apabila X sama dengan 5. So menggunakan persamaan Y, ni untuk soalan A ya. Buka warna sikit, warna biru lah. So sekarang ni dia suruh cari Y apabila X sama dengan 5. So gunakan persamaan ni, Y sama dengan 3X ni, masukkan nilai Y tak tahu. Okay, 3. Lepas tu, what X ni ganti dengan 5. Okay, untuk soalan ni, hitung nilai Y apabila X sama dengan 5 ni. Okay. Gantikan. Ini selepas, jangan buat awal-awal ya. Ni kena dapat dulu persamaan. Nilai K tu kena dapat dulu, baru boleh cari soalan ni. Nilai Y apabila X sama dengan 5 ni. So dah dapat, bila dah dapat persamaan K tu, terus ganti X sama dengan 5. So carilah nilai Y, dapat berapa? 3 darab 5? 15. Dapatlah 15 ya. Apa tu? Cikgu macam mana tadi yang 5 tu? Okay, sekarang ni soalan nombor 5 ni, dia bukan macam soalan nombor 3. Nombor 3, dia cuma suruh cari persamaan, maksudnya nilai K tu lah, bersama dengan nilai K tu. Maksudnya dalam kotak tu, itu setakat nombor 3 lah. Kalau nombor 3, jawapan dia memang dalam kotak tu, yang saya buat tadi tu, dalam kotak ni, sama sini je. Tapi soalan nombor 5 ni sebenarnya, soalan sebenar dia ialah mencari nilai Y apabila X sama dengan 5. Okay, maksudnya sekarang ni, soalan nombor 5 ni, awak kena cari persamaan ni dulu, dalam kotak ni dulu, barulah masukkan nilai X sama dengan 5 untuk mencari Y ni. Okay. Okay, faham ya?
Maksudnya awak kena dapatkan persamaan dulu, barulah masukkan nilai X sama dengan 5, barulah boleh cari nilai Y dia. Okay, so nilai Y kita dapat ialah 15 lah. Panjang pula. Okay, panjang pula satu tu. Okay, soalan B pun sama juga. Okay, bila dah dapat persamaan, gantikan X tu dengan 5. Cumanya soalan B ni dia ada kuasa 2 kan? So kena kuasa 2 kan lah. Berapa dapat ni? 125 kan? 125. 125. Okay, macam tu lah. Boleh? Boleh. So sekarang ni kelas kita 2021 ni macam ni lah. Kita buat Google Meet. Sambil tu saya rakam. Okay. Kemudian tugasan awak buat dalam saya tak buat dah. Kalau boleh saya nak awak tulis dalam buku lah. Okay. Sebabnya saya tengok kadar penghantaran secara online ni kurang lah. Saya nak awak buat dalam buku, buku tulis. Kemudian nanti untuk menanda tu awak tanda sendiri. Kita bincang dalam Google Meet kelas seterusnya. Awak tanda je. Mana salah, tanda salah, buat betul lain. Betul-betul lah. Okay. So saya harapkan, saya harapkan sekarang ni walaupun kita kalau ikut dah habis masa dah ni, tapi saya nak itulah extend sikit lagi. Belum habis masa lagi kan. Bawah 12:42. Saya nak confirm yang lain ni. So hari ni saya buat kesimpulannya. Kita dalam bab perubahan ni ada 3. Satu, ubahan secara langsung, ubahan secara tersang dan ubahan tercantum. Ubahan secara tercantum ni gabungan daripada langsung dengan tersang tu. Hari ni kita tumpukan kepada langsung saja. So langsung ni macam mana? Okay, dalam perubahan ni dia sama ada dibagi dalam bentuk ayat ataupun dalam bentuk simbol ni. Ada simbol rainbow ni kan, simbol alpha ni. Okay, so tugas awak macam mana? Awak kena bentuk dulu persamaan. Maksudnya mencari nilai K tu. Okay, cari nilai K. Macam mana nak cari nilai K? Gunakan nilai-nilai yang dibagi dalam soalan macam ni, soalan nombor 5 ni kan. Dia bagi Y sama dengan, bila Y sama dengan 1.8, X sama dengan 0.6. So masukkan nilai 2 ni ke dalam persamaan, cari nilai K. Dah dapat nilai K, masukkan K tu kembali ke dalam persamaan. So kalau macam soalan A ni, dapatlah Y sama dengan 3X. Okay. Kemudian soalan tambahan ni, dia selepas awak dah dapat nilai K dan selepas awak dapat persamaan yang sebenar, barulah awak cari nilai Y ataupun nilai X lah. Dia cari bila Y sama dengan X sama dengan 5. Okay. So sekarang ni tugasan awak ialah buat soalan nombor 6. Nombor 6 sahaja ke buat soalan lain eh? Ke kita nak test soalan-soalan panjang-panjang ni? Boleh, satu je lah. Sekarang saya nak ajar lah. Saya nak ajar. Okay, sekarang ni nak saya ajar mana? Nombor 7, nombor 8, nombor 9. Saya tahu kan soalan-soalan panjang ni macam trauma sikit kan. Bila soalan panjang ni. Jadi sebenarnya senang je. 7, 8, 9. Nombor 7. Okay, nombor 7 ya. Nombor 7. Okay, macam soalan dia. Bilangan patah perkataan yang ditaip A oleh Saiful berubah secara langsung dengan masa menaik T minit. Jika Saiful menaik 270 patah perkataan dalam masa 6 minit, hitung masa yang digunakan olehnya untuk menaik 675 patah perkataan. Okay. Sekarang ni baca soalan tu bagi patut tu faham cerita kita ni. Cerita dia apa ni? Dia kata patah perkataan sekarang ni kita Saiful ni menaik lah, dia type eh. Dia type, tak kisahlah guna apa, type writer, guna komputer ke. Okay. Bilangan patah perkataan, okay. Simbol dia A, disimbolkan dengan huruf A. Kemudian dia berubah secara langsung dengan masa, T. Okay, so yang terlibat sekarang ni A dengan T lah. Okay. So sekarang ni dia kata kalau A sama dengan 270, okay, patah perkataan, dalam masa 6 minit, maksudnya T sama dengan 6. Okay. Hitung masa yang digunakan olehnya untuk menaik 675. Okay. So soalan dia macam soalan nombor 5 ni. Awak kena cari dulu
nilai K persamaan tu, kemudian baru masuk nilai. Okay. So cara dia macam mana? Clear je ya. Okay. Dia beritahu bilangan patah perkataan A ni okay, berubah secara langsung. Tak benda saya je. Biarlah ya, orang langsung ni. Eh. Dengan A. Sorry, A pula dah. S tadi ya. Sorry, bukan S. T. Pening lah. Okay. Jadi, A berpengaruh T. A ni bilangan patah perkataan. T ni ialah masa lah. Masa dia naik. A ni bilangan patah perkataan. Okay. So, sama dia macam dia punya simbol macam mana? A berubah secara langsung dengan T lah. So, sama dia A sama dengan K T. Okay. So, macam mana nak cari K? Masukkan nilai yang dia bagi dalam soalan. Dia beritahu kata, jika sampel kalau ditarik 270, masa dia 6 minit. Maksudnya sekarang ni, A berapa? 270. 270, okay. So, A ni 270, patah perkataan. Okay. K tak tahu apa sebab kita nak cari. T ni masa tadi kan? Masa dia berapa tadi? 6 ya? 6. Okay. So, sekarang ni, cari. So, 270 sama dengan 6K. So, 6K sama dengan 270. K sama dengan 270 bagi dengan 6 lah. So, dapatlah K sama dengan berapa tu ya? 45. So, kita punya persamaan ialah A sama dengan 45 T ya. Persamaan kita. Okay, tak habis lagi soalan dia sebab dia tanya apa? Dia tanya kalau dia taip 675, berapa masa dia? So, 675 ni A ke T ya? A kan? Sebab patah perkataan. So, gunakan persamaan A sama dengan 45 T ni, masukkan nilai A sama dengan 675. Okay. 45 T. Okay, pusing. 675 T sama dengan 675 bagi 45 dapat berapa tu? 15. So dapatlah, maksudnya bila dia tarik 675 patah perkataan, dapatlah 15 minit. Dalam masa 15 minit. Itu je lah jawapan dia. Okay. Senang je. Okay. Itu je. So okay, yang lain pun faham. Sama. Faham kan? So yang lain pun sama. Cumanya awak kena hati-hati dengan dia punya ayat ya. Macam soalan nombor 8 ni kan. Nombor 8 ni dia kata sebuah objek jatuh daripada ketinggian H berubah secara langsung dengan kuasa 2. Kuasa 2 ya. So maksudnya sekarang ni H dengan T kan. So H sama dengan KT kuasa 2. Kena hati-hati tu. Kena baca betul-betul ayat dia. Kuasa 2 ya. Maksudnya sekarang ni soalan nombor 8 tu kena tulis H sama dengan lekat pula. Sudah sangat lekat kereta ni. Sama dengan la ilaha illallah. A T kuasa 2 ya. Yang pula ada yang tak faham pula sebab tadi tak ada kuasa 2, ni ada kuasa 2 pula. Okey, sebab soalan dia ada kuasa 2, disebut kuasa 2 ni kan. Soalan nombor 7 ni mana ada sebut kuasa ke punca kuasa ke. Okey, tapi nombor 8 ni ada sebut kuasa 2. So kena buatlah kuasa 2. Nombor 9. Tak ada sebut pun. Maksudnya kita boleh terus tulis AX sama X sama dengan KD lah. KD. Okay. Boleh ya?
Saya rasa boleh faham kot. Saya rasa mudah je benda ni. Cumanya biasalah macam boleh. saya beritahu. Okay, tadi saya mengajar budak form 5 tadi. Saya beritahu matematik ni masalahnya ialah kadang kita dah faham lah tapi buat cuai tu. Okay, cuai. So, hati-hati. So, tugasan awak ialah buat nombor 6 dengan nombor 8 sahaja. Dua soalan aje. Cukup? Tak? Cukup. Okay. Buat soalan nombor 6 dan nombor 8. Buat. Rasa kejap ni awal lepas habis kelas ni awal buat dalam 10 minit, 5 minit. Siap dah benda ni. 6 dan 8 ni. Buat tapi buat dalam buku lah. Kalau yang tak ada buku lagi, buatlah dalam kelas kajang ke. Tapi jangan buang pula. Saya sekarang ni benda ni kita rekod sendiri. Maksudnya daripada rumah je awak. Tak perlu nak hantar lah. Kecuali lah kalau tiba-tiba saya minta hantar. Sebab saya kadang saya malas juga nanda sebenarnya. Yeah. Tapi nak tahu awak buat tak buat tu, itu sebab kadang-kadang kena tengok juga. Okay. Sebab apa kena buat? Sebab nak tengok, nak test. Awak dapat ke tak dapat sebenarnya. Sebab ini saya rasa okey je. Mudah je kan? Cuma jangan tersilap lah. Boleh ya? Anda nak tanya apa-apa? Rasa boleh, saya ada kekelal lah. Sebab maksudnya kita hari ni kita habis kita buat je lah langsung lah. Sebab awak pun kita tengah hari ni kan ada macam-macam lah. Kalau ikut kan memang dah habis kan kalau ikut jadual kelas awak dah habis 12.45. So saya rasa lepas ni awak ada kelas lagi kan? Betul? Tak ada dah. 5 tak ada dah cikgu. Tak ada ya? Bukan 4 masa ke hari ni? Cikgu lah. Masa cikgu lah. Oh, masa saya lah ya? Oh, ya, ya. Betul. Okay, beres. So, nak tanya apa-apa? Siapa yang tak faham lagi tu kalau malu nak tanya saya? Oh, ni Azmi ni lama ke? Baru lagi masuk ni? Perpuasan saya. Tadi cikgu terang dia masuk. Okay lah. So, tak faham tu bolehlah nak PM saya ke? Jangan malu-malu ya? Tanya je saya. Saya mungkin lah umur rasa macam tak tahulah. Garang saya tak garang nak. Yeah. So tugasan awak kelas kita bila lagi? Tapi tak ingat lah jadual. Kelas kita bila lagi? Ingat tak? Jadual ada kan? Cikgu kelas awak sekarang ni 5K siapa? Cikgu Nazirah lagi kan? Betul? Arisni. Arisni minggu depan ya? Arisni minggu depan kita masuk pula kepada ubahan secara songsang. Oh, boleh usha-usha dulu saya rasa senang je. Ini macam ni je. Terbalik songsang ni. Dia ada per je. Okay. So kalau betul-betul faham benda yang saya ajar tadi, contoh yang saya bagi tadi, yang boleh faham, so tak ada masalah. Okay? Yang first kali buat sendiri dulu, kata faham, tanya member, tak faham, tak faham, tanya member, tanya saya terus. Yang mudah tanya saya terus lah. Okay? Tapi tanya member tu kan, mungkin kita, bila awak ajar orang lain, betul lah. Bila awak ajar orang lain, awak ajar orang lebih, akan jadi lebih power lah. Lebih faham. Okay? So tak ada apa-apa dah ya. Boleh saya berikan kelas? Okey ya? Boleh. So, saya ucapkan terima kasih yang datang, yang masuk kelas hari ini. Yelah, yang lain tu tak masuk tu bukanlah dia orang tak nak kan. Mungkin ada macam-macam halangan lah. Biasalah ya. Macam kemudahan tak ada apa. Cumanya kalau dia ada kemudahan tapi tak masuk tu, rugilah pada dia. Okey, jadi saya harapkan awak boleh buat dua soalan tu. Kita bincang nanti hari Senin ni. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Go. Okay. Waalaikumsalam, Go. Terima kasih.